Assalamualaikum, selamat datang ke SRTV semua. So ya, berakhir sudah perlawanan suku akhir antara pasukan Sabah dan juga Selangor di mana perlawanan itu berakhir dengan keputusan seperti yang kamu nampak di sinilah. Okey. Sorry, di sini. Okey, perlawanan berakhir dengan keputusan 2-0 um, satu aku bukan mau cakap satu keputusan yang mengejutkan lah pasal kita memang tahu uh, Selangor ada up and down dia dalam aksi Liga Super setakat ni tapi bila dia orang on form memang inilah hasilnya. Okey, memang Mirang ada kemampuan sebenarnya untuk mengalahkan tim yang berada di bahagian top 5. Dan yang paling mengejutkan dalam perlawanan ini adalah apabila uh, gol pada awal perlawanan itu Satu minit perlawanan telah dijalankan, uh, kesilapan yang dilakukan oleh pemain pertahanan Sabah dan memberikan ruang untuk uh, Yuri menjadikan gol pertama pada minit pertama perlawanan pada separuh masa pertama. Uh, yang bagi aku adalah menjadi punca segala prestasi atau persembahan untuk pasukan Sabah pada perlawanan ini Dan sekali lagi di hujung perlawanan pada minit ke-81, Kayon Sekali lagi, uh, hasil kesilapan daripada defender Sabah berjaya menjaringkan gol kedua selangor pada minit ke-81 So, uh, ini adalah satu open game sebenarnya daripada apa yang kita dapat daripada perlawanan ini di mana kedua-dua pasukan betul-betul berempas pula serangan demi serangan uh, Counter demi counter Memang seronok sebenarnya game ni aku tengok Memang bilang orang bikin jantung tu kabak-kabak lah kalau tengok perlawanan Memang seronok Aku puji apa yang dipersembahkan oleh kedua-dua pasukan Ini pun macam of course ini adalah uh, PLA FA suku akhir Ini adalah uh, round kalah mati Uh, tidak ada second round kalau sekiranya peluang ini seri so of course pasukan akan berempas pulas untuk uh, memberi persembahan dan juga mencari peluang untuk menjaringkan gol sebaik yang mungkin dan kelibat itu berjaya dimanfaatkan oleh pasukan Selangor. So uh, sekalian mengucapkan tahniah untuk Selangor yang hadir di Domikas uh, dengan laungan ataupun dengan pemain ke-12 Sabah yang berada di stadium dilaporkan sebanyak 20000 lebih orang. Uh, sebenarnya aku heran pasal kapasiti situ sama dalam 35 ribu tapi tiket sold out tapi 20 lebih ribu uh, itu itu cerita lain lah ok so itulah uh, pasukan Selangor berjaya menyerap uh, tekanan ataupun pressure yang diberikan yang diberikan oleh pasukan Sabah sendiri itu juga penyokong-penyokong pasukan Sabah pada perlawanan ini sekali lagi uh, tahniah uh, tahniah banyak, banyak untuk pasukan Selangor um, anda layak untuk ke uh, round yang seterusnya di mana uh, Impian Selangor untuk ke AFC semakin dekat sekarang dan impian impian ini aku uh, OKS tak sebut lah yang akan ke AFC tapi impian aku untuk melihat Sabah ke AFC sudah terbantut sedikit kerana ini adalah salah satu cara untuk ke AFC tapi napa ada Piala Malaysia lagi nanti and then of course um, sekiranya prestasi Sabah cukup memberangsangkan um, untuk Liga Super juga boleh memberikan mereka slot yang uh, seterusnya untuk ke AFC. So, am um, hasil daripada kedua perlawanan ni eh perlawanan ni kedua tim ni again aku cakap macam-macam tadi satu perlawanan yang cukup menarik kedua uh, pasukan bermain dan cukup cemerlang open game siapa-siapa pun mampu untuk membuat sesuatu tapi again advantage a uh, diambil yang advantage diambil dengan sebaiknya untuk pasukan Selangor am um, Terus terang juga agak kecewa sebenarnya dengan apa yang aku lihat pada perlawanan ni uh, Aku walaupun aku cakap Selangor boleh membuat sesuatu, tapi of course uh, advantage Sabah uh, Selaku tuan rumah bagi aku boleh membuatkan uh, kemenangan yang sepatutnya dimiliki oleh Sabah perlawanan ni Tapi gagal dimanfaatkan oleh pasukan Sabah So di sini terbukti lagi lah yang aku punya teori apa yang aku cakap pada video sebelum ni tidak guna kalau midfield dan defender kita beraksi dengan cukup cemerlang Tapi bagian hadapan kita tidak mampu Untuk uh, menjaringkan gol Dan terbukti pada perlawanan ini hasilnya uh, Macam pasukan Sabah seolah-olah macam Di penghujung perlawanan sudah tidak mampu Tidak mampu untuk menyerap Serangan yang dilakukan oleh uh, Pasukan Selangor Counter attack yang bagiku cukup laju yang dilakukan oleh pasukan Selangor Dan again uh, Striker pasukan Selangor memang lajulah sebenarnya uh, Memang cukup laju So Nampak sangat uh, defender Sabah pada korang tu uh, cukup kepenatan Especially lagi dengan ketiadaan Dominic Tang Dan seterusnya keti ketiadaan orang yang biasanya mengetuai defend pasukan Sabah Iaitu Jackson memang nampak tempang teruslah. lah okay? uh, Again, meyakinkan untuk separuh masa pertama Tapi, again macam aku cakap juga uh, Apabila bagian hadapan tidak mampu untuk membantu bagian hadap bagian belakang untuk menjaringkan gol at least memberi ruang untuk mereka bernafas inilah akibatnya ah keletihan tension dan kemampuan untuk menyerap serangan demi serangan semakin menurun especially bila sudah masuk ke hujung-hujung uh, waktu separuh masa kedua lah, ketiadaan Sadil juga nampak menimpangkan lagi uh, gerakan Sabah um, kemasukan Farhan sebenarnya banyak membantu juga tapi kalau dia dimasukkan lebih awal Aku rasa impact dia untuk perlawanan ni mungkin uh, lebih ketara atau lebih nampak lah. Tapi apa boleh buat, OKS lebih memberi kepercayaan kepada Sadil. Tapi macam juga pengulas uh, perlawanan untuk Sabah dan juga Selangor ni mengatakan Sadil belum cukup fit lagi which is memang terbukti lah sebenarnya. Satu lagi aku tengok di sini, kelibat Gary Steven Robat. Dia, kejap dia bagus, sekejap dia tidak bagus. Uh, banyak kali dia terlepas bola. Tapi banyak kali juga dia membantu defender pasukan Sabah Untuk uh, memotong serangan yang dilakukan uh, oleh Selangor So itu adalah antara kebaikan dan juga ke Macam yang kurang sikitlah Untuk aksi Gary Stephen Robert Tapi apa yang nampak sangat satu li kepencangan uh, Defender pasukan Sabah pada peluang ini adalah Apabila Stephen Robert yang banyak melakukan tackle Ataupun uh, blocking yang dilakukan uh, Hasil daripada serangan yang dilakukan oleh pasukan Selangor Membuktikan bahawa macam um, percaturan pada malam ini kurang sesuai untuk menempuh pasukan Selangor. Kalau kita tengok uh, formation yang diberikan ialah di mana uh, Amri Yaya berada untuk tiga serangan bagian pasukan Sabah, Amri Yaya berada di bawah sedikit dan di atas diketuai oleh Kaga Taiki dan juga Bagro Baktiar. So, membuatkan bagi aku lah membuatkan peluang untuk Amri Yaya berada lebih kerap di bahagian posisi yang sepatutnya agak berkurangan. Dan satu lagi impact dia adalah apabila Badrul Bakhtiar berada di bahagian atas uh, Bahagian midfield kita nampak pincang Kerana macam uh, Tidak ada gerakan-gerakan atau pasingan-pasingan yang kreatif uh, Untuk perlawanan tu uh, Kalau kamu tengok Memang obvious sangat di mana dia orang akan pasing Di mana lari bola tu Memang obvious dan memang Kalau tengok beberapa kali juga pergerakan tu Dapat dibaca dengan senang oleh a uh, midfield life. sebelum sampai ke defender midfield pasukan Selangor sendiri telah dapat membaca di mana bola itu akan dilarikan. Uh, so ini impact dia bila player maker kita itu Badrul Bakir tidak berada di posisi yang sepatutnya. Uh, again um ini adalah satu percubaan yang mungkin cuba dilakukan oleh OKS waktu menentang Pulau Pinang di mana meletakkan Badrul Bakir di bahagian harapan tapi uh, percaturan itu menjadi di mana Badrul Baktiar mendapat dua gol pada perlawanan itu, tapi unfortunately untuk perlawanan ini ia tidak begitu menjadi kerana again kesebelasan uh, pasukan Sabah pada uh, malam ini bukanlah kesebelasan... bukan bukan kesebelasan utama Kesebelasan utama, tapi dengan ketiadaan uh, Jackson De Souza dan juga uh, menempatkan play player pada posisi yang sepatutnya uh, itu. So uh, Wira kita. Faktisu tidak melakukan apa-apa jaringan pada perlawanan ini. Dia diletakkan di bahagian defend. Ini pun adalah antara satu topik yang aku sentuh pada video sebelum ini. Di mana kalau kita kalau uh, Faktisu meletakkan diletakkan di bahagian defender, keupayaan dia untuk move forward agak terbantut ataupun terbatas. Uh. So kalau kita tengok, except untuk dua gol yang dia lakukan untuk teringgan tapi sebelum tu di mana Faktisu diletakkan sebagai defensive midfield. Kita boleh nampak kelibat dia begitu banyak terlibat Uh, di bahagian, of course, dia punya position steady di pensel midfield membantu untuk menggerakkan bola ke hadapan dan seluruhnya penggerakan dia untuk ke kotak penalti, uh, untuk berada di bahagian uh, kotak penalti pasukan lawan agak cepat sebenarnya, pasal jarak dia tidak begitu jauh dan ini jaranglah kita saksikan apabila dia berada di bahagian dia uh, defender dan bahagian attacking pula guys, of course, tidak ada tidak ada apa yang kita nampak pada pordon tersebut Amri mencuba sebaik yang mungkin. Uh, digantikan dengan Oze Mbalo Oze Mbalo pula seperti biasa Seperti mana empat perlawanan sebelum ni Itulah juga aksi yang kita nampak pada perlawanan Menentang Selangor ni So ya tu guys Tidak banyak yang boleh aku ulas Aku cuma uh, share dengan kamu Apa yang obvious saja pada perlawanan tu Yang bagi aku yang uh, menempangkan uh, Prestasi pasukan Sabah Untuk perlawanan suku akhir menentang Selangor ni satu keputusan yang perit tapi harus ditelan pasal itu adalah adat bola dan itu adalah uh, tanggungjawab kita jugalah sebagai uh, penyokong pasukan Sabah FC Apapun terjadi kita tetap berada di situ juga uh, kita tetap menyokong dan seterusnya perlawanan pada 26 hari bulan nanti uh, Sabah akan bertandang ke PJ City so harapan untuk ke akhir PLS sudah berakhir so kita harus meneruskan perjuangan kita di Liga Super pula di mana di situ uh, nampak Nampaknya lebih jelas lah okay, le uh, Kita punya perancangan untuk berada di top 5 So sila letakkan komen kamu Di orang uh, komentar di bawah uh, Untuk apa-apa perkara yang aku Tertinggal Dan kita akan discuss lah uh, Mengenai Apa-apa isu yang akan kamu bangkitkan so, Okay guys, sini kita berjumpa lagi pada video akan datang Jangan bersedih, jangan putus asa Teruskan sokongan kamu terhadap sang badak kita Dan bertemu lagi pada video akan datang Assalamualaikum